Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Rindulah nak dengar suara murid. Esok PJ ke cikgu? Esok pakai baju sukan ke? Dah lama tak bersukan ni. Cikgu rasa ramai dah. Perut dah berapa bulan? 5 bulan ke 4 bulan ke? Jaga-jaga. Okey, pada hari ni kita nak santai-santai. Cikgu tak nak guna PowerPoint nak paparkan. Cikgu nak kamu dengar dan kamu fokus. Pada hari ni cikgu nak masuk ajar mata pelajaran PJ bagi tahun 6 ialah tokoh sukan tersohor di negara kita. Okey, negara kita juga pernah melahirkan pemain-pemain yang hebat dalam setiap acara sukan. Kalau sekarang kita dengar Usain Bolt saja, okey? Bila sebut saja acara olahraga Usain Bolt, sebenarnya negara kita pun ada. Kita mulakan dengan yang pertama. Cikgu ambil permainan utama negara kita iaitu bola sepak. Bila sebut saja bola sepak kat negara kita ni, tak dapat kita lupakan satu nama ni, iaitu Allahyarham Datuk Mata Dahari. Beliau yang dilahirkan di Setapak, Selangor, merupakan seorang pemain yang hebat dalam bola sepak dan beliau dikenali dengan tendangan dia. Tendangan dia amat padu. Dikatakan dalam satu perlawanan bola sepak, tendangan padu Mata Dahari ini telah menyebabkan penjaga gol ketika itu, Arumugam, patah tiga jari sebab tahan bola. Bayangkan tendangan dia berapa laju. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, Mata Dahari ini merupakan antara pemain yang disegani di peringkat Asia. Kalau Allahyarham Dr. Mata Dahari bermain mewakili Malaysia khususnya dalam pertandingan peringkat Asia dalam sukan bola sepak Pesta Bola Merdeka ketika itu, negara yang dah terkenal sekarang itu Jepun dengan Korea, kita kalahkan. Malaysia pernah mengalahkan Korea dengan Jepun. Bayangkan, Jepun dengan Korea ni negara yang mewakili ke peringkat dunia, tapi pernah Malaysia tewaskan. Tengok jurang dah jauh. Yang kedua, kita ambil permainan yang dikatakan dilahirkan di Malaysia, iaitu sepak takraw. Dulu dikenali sebagai sepak raga. Kalau sebut saja sepak takraw, tak dapat dipisahkan dengan Raja Libas, iaitu Adnan Saidin. Adnan Saidin ni mewakili negara dari tahun 1975 hingga 1986. Apa kehebatan Adnan Saidin ni? Bila nama takraw, cara dia nak dapatkan mata, nak matikan bola dan sebagainya, dia akan buat libasan. Sebab tu Adnan Saidin ni digelar sebagai Raja Libas dan dikatakan dalam satu kejohanan, bola yang dilibas oleh Adnan Saidin ni terkena penonton, patah gigi penonton. Itu satu. Yang kedua, salah seorang apik kanan pemain Thailand apabila cuba menyelamatkan bola yang dilibas oleh Adnan Saidin, terkena bahagian dada apik kanan Thailand ni, terkena, pemain ni tumbang, sesak nafas, akhirnya terpaksa dihentikan perlawanan, diusung keluar. Bayangkan libasannya betapa tajam dan hebat. Itulah dalam Raja Libas negara kita dalam acara sepak takraw. Yang ketiga, dalam acara renang, satu ketika dahulu, satu nama yang sinonim dengan kolam renang iaitu Nurul Huda Abdullah. Nurul Huda Abdullah ni ketika usianya 12 tahun, beliau telah memenangi 11 pingat emas. Bayangkan, kita nak dapat satu emas pun, sukan Olimpik sampai sekarang tak dapat-dapat, tapi Nurul Huda Abdullah boleh dapat 11 emas. Dan semasa sukan SEA, negara-negara Asia Tenggara ketika itu ada 10 buah negara, beliau boleh dapat 8 pingat emas sukan SEA. Dalam 10 negara yang bertanding, boleh dapat 8 emas. Dan pada peringkat sukan Asia pula, pada tahun 1986, beliau telah memenangi 2 emas dan 2 perak. Jadi Nurul Huda Abdullah ni adalah satu nama yang cukup besar dalam sukan renang. Dan kita sekarang dah ada satu nama baru, iaitu nama Pandalela. Dah ada pelapis dan sebagainya. Yang keempat, kalau tadi renang, yang keempat bina badan. Cikgu tak adalah bina badan, cikgu bina perut bolehlah. Kita ada beberapa nama besar dalam sukan bina badan ni. Antaranya ialah Sazali Samad, merupakan seorang anggota polis yang dilahirkan di Batu Pahat, Johor. Kehebatan beliau ni bila bertanding ya, pasti akan bergelar sebagai juara. Dan beliau telah memenangi 10 kali juara kategori yang dipertandingkan ialah 10 kali. Bayangkan, juara dunia 10 kali. Itulah kehebatan Sazali Samad. Sehingga beliau ni digelar sebagai badang Malaysia. Kita dengar badang boleh angkat pokok dan sebagainya. Kita ada Sazali Samad, seorang anggota polis.
rasa kalau nak bertarung dengan perompak ke pencuri senang-senang, ya, badan dia kepik bawah ketiak habis. Dan kita ada juga dalam bina sukan juga, kita ada Malik Noah sebelum Ustaz Zali Saman. Yang kelima, dalam acara squash, pasti tak dapat dipisahkan dengan satu nama anak kelahiran Pulau Pinang sehingga mendapat gelaran Datuk, okay? Datuk Nicole and David, yang merupakan baru-baru ni digelar sebagai pemain terbaik sepanjang zaman. Bayangkan, beliau ni memenangi sukan peringkat sukan C, sukan Asia, sukan dunia, dan yang paling tinggi ialah pemain terbaik sepanjang zaman. Kenapa? Sebab beliau ni telah memenangi ataupun memegang title pemain terbaik dunia, nombor satu dunia, selama 9 tahun berturut-turut. Bayangkan, bukan senang, tapi itulah Datuk Nicole and David yang menjadi satu kebanggaan kepada negara kita. Apa beliau bertanding saja, pemain lawan dah pasti tak ada harapan nak menang. Bayangkan 9 tahun bergelar pemain nombor satu dunia. Yang keenam, dalam acara lumba basikal, kita sekarang berbangga dengan Datuk Azizul Hasni Awang dari Terengganu, okay, yang baru saja memenangi pingat emas dalam sukan Olimpik. Tapi sebenarnya kita ada juga pelumba yang hebat sebelum ini, iaitu Rosman Alwi, okay. Beliau ni merupakan anak jati Kuala Lumpur pada tahun 1980-an, okay. Kalau dalam acara lumba basikal ni sebut saja Rosman Alwi, pasti orang akan kenal, okay. Rosman Alwi ni digelar sebagai kuda tua. Sebab apa? Kuda, bayang, kuda boleh lari laju, tapi kalau kuda tu dah tua, dah tak laran. Tapi Rosman Alwi ni digelar sebagai kuda tua sebab beliau sanggup bertanding sehingga usianya 40 tahun. Sebab basikal memerlukan tenaga. Biasanya umur 30 tu dah orang dah tak larat. Tapi itulah kehebatan Rosman Alwi yang kita berbangga kerana telah menaikkan nama Malaysia dalam acara lumba basikal. Dan dalam satu kejohanan lumba basikal kategori B dunia, beliau telah memenangi 5 pingat emas. Bayangkan, hebatnya tak hebat pelumba-pelumba dahulu. Yang ketujuh, kita akan main badminton pada hari ini, ya. Kalau sebut badminton saja, kita pasti kenal sampai sekarang Datuk Lee Chong Wei. Tapi sebenarnya satu nama yang hebat yang kita boleh anggap sebagai legenda badminton dalam negara kita, cikgu ambil salah seorangnya, iaitu Datuk Miss Bun Siddiq, yang merupakan jurulatih kepada Lee Chong Wei. Apa kehebatan Datuk Miss Bun Siddiq ni? Ketika beliau bermain sebagai pemain badminton, beliau antara pemain yang terhebat di dunia. Pada zaman dia ada Lim Siew King dari Indonesia, Parkash Padukon dari India, Martin Frost Hansen dari Denmark dan sebagainya. Datuk Miss Bun adalah sebarih antara pemain yang terbaik di dunia. Kehebatan beliau juga, beliau telah membuat satu servis, okay, servis S, servis Siddiq dipanggilkan, sehingga servis tersebut telah diharamkan pada 1 Julai 1982 sebab servis tu susah pemain lawan nak mengambil bola tersebut. Jadi servis tersebut telah diharamkan. Dan Datuk Miss Bun ni ketika zaman beliau, beliau suka buat fashion rambut dan sebagainya, okay? Itulah kehebatan Datuk Miss Bun Siddiq, bukan sebagai pemain saja. Apabila beliau telah bersara, beliau telah menjadi seorang jurulatih, bagi cikgu adalah antara yang terhebat. Sebab antara pemain-pemain yang telah beliau lahirkan sebelum tu, Roslin Hasim, okay, pernah menjadi juara dunia nombor satu, okay, ranking nombor satu. Adiknya Hafiz Hasim menang All England. Kemudian ada Datuk Lee Chong Wei, kemudian ada Lee Zin Jia. Bayangkan, semua pemain-pemain yang dilatih oleh Datuk Miss Bun menjadi juara dunia. Bukan senang seorang jurulatih nak melahirkan seorang pun susah. Ini bayangkan beberapa pemain yang bertaraf dunia. Itulah kehebatan Datuk Miss Bun Siddiq. Kapan kita nak berlari sekarang? Dah 2 tahun, okay, tahun lepas dan tahun ini, cikgu pun rindu sebagai pengacara, cikgu nak sebut. Dengan ini diumumkan, olahragawan, olahragawati, 2 tahun tak ada sukan. Tahun depan pun kita tak tahu, ha? Jadi dalam acara olahraga, jangan kita berbangga dengan Usain Bolt dari Jamaica saja. Sebenarnya negara kita juga pernah melahirkan pelari-pelari yang hebat. Cikgu ambil salah seorangnya, iaitu Datuk Rawan Pitt. Beliau juga merupakan seorang anggota polis yang dilahirkan di Melimau, Melaka, okay, ha? Datuk Rawan ini telah mencipta nama di peringkat Asia dalam acara 100 meter pada tahun 1982. Beliau telah berlari selaju 10.68 saat memenangi pingat emas. Kehebatan Rabuan Pitt ni bukan sahaja dalam acara 100 meter, tetapi beliau boleh mengambil bahagian dalam acara 100, 200, 400, 4 kali 100, 4 kali 400. Bayangkan 5 acara. Usain Bolt yang hebat tu pun hanya boleh masuk acara 100, 200, 4 kali 100. Rabuan Pitt 5 acara. Itulah kehebatan
Datuk Rabuan Pip. Okay, kita ada lagi pelari-pelari yang hebat antara Watson Mambiak dan sebagainya. Yang kesembilan, dalam acara bowling. Okay, acara bowling ni kat negara kita tak boleh dipisahkan dengan nama seorang wanita, iaitu Sazlin Zulkifli. Okay, ini bapa dia. Bukan bapa dia, maaf katalah. Okay, kebetulan nama yang sama. Okay, Cikgu Zul. Okay, Sazlin Zulkifli dilahirkan pada 28 Mac 1978. Digelar sebagai ratu bowling negara kita. Ratu untuk perempuan lah, kalau raja untuk lelaki lah. Ratu bowling negara kita bermain bowling sejak berusia 9 tahun. Bayangkan dah berapa lama main bowling. Beliau telah memenangi beberapa pingat emas di peringkat sukan C, sukan Asia dan peringkat dunia. Bukan acara individu saja, acara berpasangan, acara berpasukan dan sebagainya. Jadi beliau masih meneruskan mewakili negara dan masih bermain bowling. Itulah kehebatannya. Jadi itu saja yang cikgu nak kongsi pada hari ini. Kita ada nama-nama besar dalam 9 acara yang cikgu perkatakan tadi. Dan setiap acara tu sebenarnya ada lagi tokoh-tokoh yang hebat. Tapi masa tak mengizinkan, cikgu ambil hanya beberapa nama. Jadi untuk mengenali tokoh kita lebih hebat lagi, kamu boleh Google, boleh belajar macam mana nak mencari maklumat. Cikgu boleh senaraikan sampai 20. Tapi masa ni tak mengizinkan, nanti video ni akan jadi panjang. Jadi nak mengetahui lebih lanjut lagi, kena follow cikgu lah. Cikgu akan cerita lagi, okay? Apakah kehebatan sejarah permainan kat negara kita, okay? Jika kamu rasa video cikgu ini, pelajaran cikgu ini bermanfaat pada kamu, kamu like dan kamu boleh share lah dengan kawan-kawan, okay? Terima kasih, kita jumpa lagi. Bye.